Tun Abdul Razak. Tunku Abdul Rahman. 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 Kuala Lumpur. Putrajaya. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Tak apalah. Putrajaya. Eh kan? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Okey. Jangan terbilang. Tadi negara aku. Negara gula. Negara aku. Jangan gemilang. Negara aku. Negara aku. Negara aku. Kami. Saya Malaysia. Malaysia. Selamat. Salam Merdeka yang ke-62.